Boleh. Boleh bang. Josh, dah siap Josh. Masuk TV. Dah Josh. Dah. Aku rosak dia. Pinjam dekat itu. Laju. Kipar. Laju belakang. Shot, shot, shot. Ref, tolak ref. Nombor 5 pinjam, nombor 5. Tolak tu. Abang Red ni nak suruh dia tangkap. Kipar mana boleh tangkap? Orang botak. Abang, buat you duit, Abang. Dia patut clear je tadi. Ada video. Awal-awal tadi. Swing apa try? 3 3 Wait, pull, go kira kuasa.
boy. You can go around. Hold on, hold on.